Pagi ini kita teruskan dengan topik-topik berkaitan teknik penanaman cendawan dan berkaitan dengan dana inovasi media lah. Secara asasnya inovasi ni dia idea dari sekolah SK Kuamutu sendiri dan pihak UMS dan pakar-pakar yang ada tu membantu untuk, nirlah kita tengok adakah media tersebut sesuai atau tidak untuk dijadikan media penanaman cendawan lah. So dari dapatan awal apa yang kami buat di fakulti, nampaknya kita berjaya lah tumbuhkan cendawan daripada media rumput barau tu lah. So, apa yang kita buat hari tu ialah 100% rumput dan ianya menunjukkan hasil yang baik. Uh, untuk tajuk ni, uh, saya akan, akan menerangkan ataupun berkongsi uh, berkaitan bagaimana untuk menghasilkan benih cendawan. Okey, dan bahagian yang kedua uh, ialah berkaitan dengan bagaimana kita menghasilkan bongkah cendawan itulah so yang ni akan disampaikan oleh rakan saya Dr Clement secara kebiasaannya kalau kita pergi ke mana-mana kursus penanaman cendawan yang saya nampak dia akan bermula dari penyediaan bongkah cendawan uh, kita sediakan bongkah cendawan macam mana kita uh, apa ni uh, jaga bongkah tu sampailah boleh dapat hasil tetapi saya tidak jumpa lagi kursus-kursus yang menunjukkan bagaimana kita menghasilkan benih cendawan itu sendirilah. Uh, mungkin ni ni uh, ini lah, salah satu maklumat yang berguna lah. Okey, saya pergi ke slide seterusnya. Sedikit uh, ringkas saja berkaitan saya. Nama saya adalah Muhammad Rakib bin Muhammad Rashid dan uh, sebenarnya kepakaran saya ni bukanlah cendawan, okey. Tetapi Latar belakang bidang-bidang pengajian saya tu membolehkan saya tahu serba sedikit mengenai cendawan lah. So, bukanlah pakar sangat pun. Biasa-biasa sajalah. Cuma kita di sini berkongsilah kita punya pengetahuan mana yang mampulah. So, kelulusan saya ialah dalam bidang patologi tumbuhan. So, ni berkaitan dengan penyakit tumbuhan lah ni. Belajar pasal penyakit tumbuhan dan kebanyak uh, dan saya punya... Uh, study tu berkaitan penyakit kelapa sawit Dan saya punya Sarjana muda dulu Dalam bidang bioindustri So dalam bioindustri ni kita belajar macam-macam uh, Pertanian Mikroorganisma semua tu Ini memberikan pendedahan kepada saya lah uh, Berkaitan kulat Sebab tu lah uh, bila Saya masuk di UMS ni salah satu kursus ataupun Salah satu aspek yang saya cover ialah berkaitan penanaman cendawan lah. Sebab dia berkaitan rapat dengan mikroorganisma jugalah. Ha, so, itulah ceritanya. So, dekat bawah tu ada email saya, email rasmi. So, kalau ada apa-apa selepas ni boleh menghubungi email saya tu lah. Okay. So, dalam pembentangan ni sebenarnya dia banyak gambar-gambar sahajalah. Ha, supaya kita pun tidak bosankan kalau baca banyak sangat. So, saya letakkan banyak-banyak gambar Cuma gambar-gambar yang dipaparkan tu bukan semuanya dari saya lah. Ada sebahagian kecil tu saya ambil dari buku-buku, jurnal ataupun internet lah. Okay. Dan uh, sebahagian besar tu ialah gambar-gambar saya sendirilah. Okay. Dalam tajuk yang akan saya sampaikan ni ada dua sub-tajuk. Iaitu yang pertama ialah pengenalan kepada cendawan. Orang cakap tidak kenal maka tidak cinta kan. So macam itulah. Yang bahagian pertama tu ialah kita mengenali apa itu cendawan. Ha, so selepas tu kita pergi ke bahagian yang kedua, ha, ni yang lebih teknikal sedikit berkaitan teknik penyediaan benih cendawan. Ha, apa? Bagaimana untuk sediakan benih cendawan itulah sebelum digunakan sebagai benih untuk kita suntik ke bongkah cendawan tu. Itulah ha, topik yang saya akan sampaikan hari ini. Saya harap ha, kita sama-sama dapat Uh, follow lah. Bahagian pertama ialah yang saya sebut tadi pengenalan kepada cendawan. Okey, ini ialah antara ciri-ciri cendawan. -ciri cendawan ni ialah uh, macam yang disebut oleh uh, Prof Hamid tadi, kita bukan menanamlah sebab dia bukanlah sejenis tumbuhan. So, cendawan ni bukannya sayur lah. Kalau secara betulnya dia dia bukanlah dalam kategori sayur, tapi ialah masyarakat am um, kita sebut ini sebagai salah satu sayur-sayuran lah dan kalau dalam piramid makanan pun cendawan ni dalam kategori sayur-sayuran tu lah tetapi secara betulnya cendawan ni bukanlah tumbuhan bukanlah sayuran lah dia ialah sejenis fungi ataupun sejenis kulat okey dan yang ni kita panggil sebagai makrofungi ataupun kulat-kulat yang yang besarlah ada satu kategori lagi yang kita sebut sebagai mikrofangkai. Mikro ni biasanya dia lebih halus dan kalau kita mau melihat kulat mikro ni kita kena menggunakan mikroskop lah baru nampak ha, yang yang, ni yang kulat kulat halus lah. Kalau yang besar yang kita boleh sentuh kita boleh nampak dengan mata kasar, kita boleh petik, itu ha, kita sebut sebagai lah. Dan bila dia dalam kategori kulat Cendawan ni dia tidak boleh menghasilkan makanan dia sendirilah. So yang ni uh, konsep yang kedua ni. Yang kedua ni uh, kita sebut sebagai heterotrof. Heterotrof ni bermaksud organisma ini memerlukan uh, bahan organik lain sebagai sumber makanan dialah. Okay. So dalam kes ni yang kalau kita tanam cendawan memang kita akan gunakan bahan organik itulah dan secara kebiasaannya bahan organik yang digunakan ni ada banyak jenis lah yang secara komersial yang kita, kita boleh lihat di luar ialah gunakan habuk kayu getah lah kan habuk kayu getah kayu getah ni ialah sejenis bahan organik dan bahan organik ni ialah sebagai sumber makanan kepada cendawan tu untuk terus uh, membesar dan juga menghasilkan dia punya cendawan tu lah bahan organik itu ialah makanan kepada cendawan sebab cendawan tidak boleh menghasilkan makanan sendiri macam tumbuh-tumbuhan sebab kalau tumbuhan kita tanam dia akan menyerap cahaya matahari dan menghasilkan makanan sendirilah untuk cendawan kita kena bagi dia makan so makanan dia tu ialah bahan organik yang saya sebut tadi contoh habu kayu getah dan dalam kes ini kita gunakan inilah. Rumput barau itulah sebagai dia punya makanan untuk cendawan tu tumbuh. Dan yang ketiganya ialah cendawan ni ialah sejenis saprofit ataupun parasit. Saprofit bermaksud dia hidup pada bahan organik yang sudah matilah seperti habuk kayu getah tu, rumput barau. Rumput barau ni sebab selepas kita sudah ambil dari uh, ni lah uh, tepi sungai itu kita keringkan dan uh, rumput tu sudah mati. So Uh, cendawan ni boleh tumbuh pada rumput yang sudah mati itulah dan cendawan ni akan menguraikan bahan organik tersebut lah rumput ataupun habuk kayu tu lah sesetengah cendawan ni boleh jadi parasit lah parasit ni yang uh, hidup pada uh, organisma ataupun tumbuhan yang masih hidup uh, ni kalau sebut parasit ni dia lebih berkaitan dengan saya punya bidang yang patologi tumbuhan tu lah so yang tu kita tidak saya tidak ulas lebih lanjut lah Kebanyakan uh, cendawan yang kita makan tu ialah bersifat saprofit, iaitu dia menguraikan bahan organik yang sudah mati lah. Contohnya habuk kayu, rumput barau dan sebagainya lah bahan organik yang boleh digunakan. Dan cendawan ni ialah organisma multisel lah. Multisel bermaksud dia ada lebih daripada satu sel. Akhir sekali ialah cendawan ni boleh membiak secara seksual dan aseksual lah. Uh, ada dua jenis cara pembiakan dia, so yang ni pun saya rasa saya tidak terangkan dengan secara mendalam sangat pun. Uh, sebab um, saya tulis di sini sebab pembiakan cendawan ni, kalau kita mahu buat benih benih cendawan tu, kita boleh uh, biakkan cendawan tu dengan cara uh, mendapatkan dia punya cendawan segar tu, ataupun daripada spora cendawan cuma dari uh, spora cendawan tu tidak berapa digalakkan lah sebab bila kita gunakan uh, spora mungkin akan menghasilkan variasi di antara ni lah uh, di kalangan cendawan tu lah mungkin satu cendawan tu warna kelabu satu lagi warna warna putih yang satu tu besar satu tu kecil so dalam penghasilan cendawan ni kita mahu elakkan variasi dalam pengeluaran lah kalau boleh dia tumbuh secara serentak dia punya saiz pun lebih kurang sama dia punya warna lebih kurang sama sebab tu bila kita biarkan cendawan ni kita akan buat pembiakan secara aseksual lah bukan secara seksual lah so itu serba sedikit mengenai ciri-ciri uh, cendawan lah okay. dan dekat bawah tu ialah gambar cendawan tiram putih yang saya pernah tanam suka-suka dulu tapi dia tumbuh jugalah ni ialah antara yang mula-mula saya tanam sendirilah sebab sebelum ni kita pun belajar teori saja kan. So why not kita cuba tanam sendiri dan nampaknya berhasil lah. Cendawan yang paling banyak kita tanam di Malaysia adalah cendawan tiram kelabu. So saya teruskan ah okay, ni ialah saya akan terangkan bahagian-bahagian pada cendawan ataupun morfologi cendawan itulah apa dia punya ciri-ciri fizikal. Dalam gambar ni, saya gunakan sebenarnya substrat yang saya gunakan tu ialah berasaskan kelapa sawit tu. Bukan habu kayu. So, nampak dia lain sikit lah. Secara asasnya, um, cendawan ni dia bermula daripada ni lah. Dia punya mycelia. Mycelia ni ialah yang warna putih tu lah. Yang macam kapas-kapas warna putih tu. Itu ha, kita sebut sebagai mycelia. Mycelia ni akan membiak dan akan memenuhi substrate cendawan tu lah sampailah dia betul-betul warna putih sudah sudah tebal mycelia dia tu macam dekat bawah ni dia punya mycelia agak tebal sudah lah yang di atas ni dia jadi kurang tebal sebab saya teknik tu silap sebab ni yang mula-mula saya tanam so sebenarnya ada kesilapan sikit lah tapi dia tumbuh juga keseluruhan bongkah ni berwarna putih lah sepatutnya dan bila sudah penuh cendawan ni akan mengeluarkan jarum-jarum halus yang tu kita panggil skala sains uh, secara saintifik kita panggil primordia ataupun dalam bahasa biasa kita panggil jarum-jarum pada cendawan itulah jarum-jarum halus. So jarum-jarum halus ni akan terus membesar sampailah membentuk cendawan yang yang dalam gambar ni lah. So dia macam tu lah. So yang bahagian yang kedua pada cendawan ni ialah dia punya batang cendawan So batang ni sebaiknya kita mahu yang kalau dalam cendawan tiram lah, okay? Kalau cendawan tiram kita mahu batang ni lebih pendeklah, sebab kalau batang ni terlalu besar dan terlalu panjang uh, dia kurang bagus sebab uh, untuk cendawan tiram biasanya kita akan makan yang bahagian atas ni lah, yang bawah yang ni ada sedikit keraslah, so dia jarang digunakan. Bila kita jual tu ataupun bila kita hasilkan cendawan tu kita mahu yang atas ni lebih besar lah. Yang saya tunjukkan di sini ialah batang cendawan tu lah yang anak panah tu. Dan bahagian seterusnya uh, ni ialah dia punya bahagian utama cendawan lah yang biasa kita makan tu lah. Dia punya aa, kalau dalam bahasa Inggeris dia panggil pilis lah. Jasad berbuah untuk sebuah ni aa, untuk cendawan lah. So, dekat bawah cendawan tu ada macam sirip tu kan? Sirip ke? Sirip-sirip uh, tu kan? Uh, tu ialah uh, bahagian yang ada spora cendawan. Spora cendawan ni lah yang, yang akan uh, menjadikan uh, cendawan ni boleh membiak secara seksual. So, kalau kita pergi uh, kita punya kebun cendawan tu, biasanya setiap pagi tu nampak dia macam berasap-asap tu. Haa. Uh, yang tu bukan asap lah. Tu sebenarnya uh, berjuta-juta spora yang dilepaskan oleh cendawan tu lah. So bila ada cendawan yang sudah mula melepaskan spora macam tu, yang tu menandakan cendawan tu sudah matang lah dan uh, boleh dituai. Tetapi sebaiknya sebelum dia lepaskan uh, spora tu, kita harvest dia lah. Kita sudah menuai dia sebab kalau tunggu sampai ada spora, biasanya dia, dia sudah terlebih matang. Akan mengurangkan kualiti cendawan tu lah. So tu dari segi morfologi cendawan lah. Uh, panah tu ialah ya, bukan sirip, insang sorry. Okay, ni gambar-gambar dari internet saja ni. So ada banyak jenis cendawan lah yang biasa di ditanam ataupun dijumpai di pasar raya pasar raya di di Malaysia. Kalau disandakan tu uh, biasa nampak cendawan tiram yang ni kan. Uh, Shitake ni pun biasa jumpa. Ini ialah cendawan butang. Biasanya dijumpai di dalam tin di pasar-pasar raya. Uh, yang ni pun biasa kita jumpa fresh. Yang ni inoki pun biasa kita jumpa. Cendawan black fungus yang hitam ni pun biasa juga nampak ni. Uh, yang ni biasa uh, di kedai-kedai ubat Cina lah. Ada ni lingza ni. Ni ialah cendawan vulvarella. Ni pun tengah famous juga. Yang ni biasa ditanam di ladang-ladang kelapa sawit ataupun ladang getah lah. Tetapi untuk kita hari ni kita akan... Fokus kepada cendawan tiram kelabu lah sebab ini yang dalam semua semua jenis cendawan ni cendawan tiram kelabu ni lah yang paling banyak ditanam di Malaysia kenapa paling banyak nah, tu uh, salah satu sebabnya ialah cendawan tiram kelabu ni dia lebih mudah untuk ditanam lah sebab dia boleh hidup dalam julat suhu yang lebih besar lah biasanya 23 darjah Celsius hingga 32 darjah Celsius pun Uh, cendawan ni masih boleh hidup lah so dia sangat sesuai ditanam di tempat-tempat yang panas macam disandakan, di, di kuah mut kina batangan, tidak ada masalah lah shitake ni biasa di kundasang lah sebab dia memerlukan suhu yang lebih sejuk so sebab tu kita dia hanya ditanam di tempat-tempat yang ada uh, iklim yang sejuk lah ataupun cuaca yang sejuk so untuk kita ni kita biasa tengok cendawan tiram kelabu ni lah dan cendawan tiram kelabu ni pun boleh hidup dalam pelbagai jenis uh, media tanaman lah. Ataupun pelbagai jenis bongkah tu lah. Dari habuk kayu getah, uh, bahan buangan kelapa sawit dan sebagainya lah. Dan uh, rumput barau pun boleh juga. Uh, sebab tiram kelabu ni lebih terkenal lah di Malaysia ni. Tapi uh, pada masa sama ialah walaupun ada banyak jenis cendawan di luar tu. Tapi kita perlu berhati-hatilah dengan cendawan ni sebab ada sesetengah cendawan ni boleh jadi beracun lah. Okay? Bukan semua cendawan selamat untuk dimakan. Ha, ni terutamanya kalau kita pergi hutan kan. Ha, dekat hutan tu mungkin ada banyak jenis cendawan yang yang secara liar. Kalau kita tidak tidak ada pengetahuan mengenai membezakan cendawan beracun dan bukan beracun, lebih baik kita elakkan untuk makan lah. Itu sebaiknya lah. Dan di UMS ni pun kita ada seorang pakar mikologi ataupun uh, taksonomi cendawan uh, tu di UMSKK lah nama dia Dr. Jaya Silen, so tu rakan-rakan kami lah ni adalah statistik dari Jabatan Pertanian Malaysia pada tahun 2015. So ni data yang paling terkini yang saya jumpalah yang 2015 so 6 tahun lepas sudah ni Uh, kalau kita tengok situ 90.89% lah lebih kurang 91% cendawan-cendawan yang ditanam di Malaysia ialah cendawan tiram kelabu lah okey so sangat banyak yang ni yang saya sebut tadi dan yang selebihnya tu hanya tidak lebih daripada 2% lah sangat sedikit so cendawan tiram kelabu ni Itulah sebab saya sebut tadi dia lebih lebih berpotensi dan dari segi pemasaran pun dia lebih mudah lah. Mudah dipasarkan sebab dia punya permintaan lebih tinggi lah. Okay. So, apakah faktor-faktor yang mempengaruhi penanaman cendawan? Secara umumnya ada tiga sahaja ni, tidak banyak. Yang pertama ialah benih cendawan tu. Kualiti benih cendawan tu lah. So, kalau benih yang kita gunakan tu berkualiti, maka hasilnya pun uh, mudah-mudahan berkualiti jugalah. So tu satulah benih. So yang ni yang kita akan belajarlah dalam saya punya sesi ni kita akan tengok secara lebih detail bagaimana untuk menyediakan benih. Untuk menyediakan benih cendawan ni pun ada pelbagai jenis bahan ataupun bijian boleh yang, yang boleh digunakan. Boleh gunakan padi, boleh gunakan sorghum, boleh gunakan soya dan pelbagai lagi lah, jagung. Itu dalam bentuk bijian lah. Ada sesetengah benih cendawan ni dalam bentuk cecair pun ada juga. Cecair dalam bentuk, dia ada pelbagai bentuk lah tetapi untuk cendawan tiram kelabu secara komersialnya biasanya kita gunakan biji-bijian ni lah. Faktor yang kedua yang mempengaruhi penanaman cendawan ialah substrat cendawan itulah. Substrat ni dia merujuk kepada bahan yang digunakan dalam bongkah cendawan itulah Sama ada habuk kayu, rumput barau... Uh, bahan buangan kelapa sawit dan apa-apa sajalah itu sangat mempengaruhi lah. Okey, ialah kalau secara komersial yang kita tengok uh, di Semenanjung lah, di Semenanjung memang kebanyakannya gunakan habuk kayu getah sebab memang hasilnya lebih bagus lah. Cuma di Sabah ni mungkin kita punya kayu getah pun semakin sedikit sebab kita tahu uh, kita punya industri pertanian ni dia lebih kepada kelapa sawit. So bahan bahan buangan kapas sawit pun lebih banyaklah. Kalau dari getah ni mungkin sudah kuranglah, mungkin susah untuk kita dapat. Kalau kita beli pun mungkin dia agak mahal lah kalau habuk kayu getah ni. Sebab tu uh, idea dari SK Kuamut ni untuk menggunakan rumput uh, daripada uh, rumput pokok barau ialah idea yang sangat bagus lah sebab kita gunakan bahan-bahan bahan-bahan uh, yang ada di di tempat itu sendirilah. Dan yang ketiga sekali ialah persekitaran. Ha, ini sangat mempengaruhi pertumbuhan lah. Dan faktor-faktor persekitaran yang kita kena kita kena jaga ialah pertama ialah suhu. Macam saya sebut tadi, cendawan tiram ni boleh hidup dalam suhu yang julatnya lebih besar lah. Dari 23 sampai lah 32 macam tu. Cendawan tiram masih boleh hidup lah. So, suhu ni sangat penting lah. Kalau kita tanam cendawan, Biasanya suhu dalam rumah cendawan tu ialah di antara 25 darjah Celsius hingga 29 ataupun 30 darjah Celsius cendawan tu boleh hidup lah dia lebih rendah tu uh, secara kebiasaannya lebih bagus lah so kalau kita dapat kekalkan suhu tu pada 26, 27 itu uh, lebih bagus lah faktor kedua ialah kelembapan. Ha, kelembapan ni pun sangat penting untuk penanaman cendawan sebab bila kita tanam cendawan dia memerlukan tempat yang lembap. Bila kita sebut lembap ni tidak terlalu basah, tidak terlalu kering. Ha, lembap tu ha, dia punya ha, kelembapan relatif tu lebih kurang 70 ke 80% lah. Ha, biasa dalam julat 80 tu kira okey sudahlah. Kelembapan relatif udara dalam rumah cendawan. Dan faktor yang ketiga ialah pengudaraan. Ah ni pun sangat penting so bila kita tanam cendawan mestilah tempat yang ada pengudaraan, peredaran udara yang baguslah. So kalau udara tu tidak bergerak, biasanya uh, dia akan mempengaruhi suhu lah Suhu di tempat tu pun akan uh, semakin tinggi dan akan berlaku perkumpulan apa ni? Ah uh, gas-gas yang yang apa ni boleh merencatkan pertumbuhan cendawan lah seperti gas karbon dioksida. So kalau kita belajar basic science ni, bila cendawan ni dia dia hidup dia membebaskan gas karbon dioksida lah. So gas karbon dioksida ni boleh merencatkan pertumbuhan cendawan. So gas-gas macam ni kita perlu bagi dia ni lah uh, yang bagus untuk mengelakkan gas tu berkumpul. Dan faktor persekitaran yang akhir sekali ialah pencahayaan. So bila kita tanam cendawan ni, dia bukan macam tumbuhan. Kalau tumbuhan, dia perlukan cahaya untuk hidup. Tapi untuk cendawan dia sebaliknya lah. Dia uh, untuk cendawan memerlukan cahaya yang sangat malap lah. Okay, lebih malap, lebih bagus lah. Tetapi tidak terlalu gelap, tidak complete, uh, tidak gelap sepenuhnya lah. Sebab kalau gelap sepenuhnya pun Uh, tidak bagus juga. Lebih baik ada sedikit cahaya yang malap untuk menggalakkan pertumbuhan uh, cendawan itulah. Okay, ini adalah empat faktor persekitaran yang mempengaruhi pertumbuhan cendawan. Okay, kita boleh teruskan. Okay, secara umumnya ini ialah langkah-langkah yang perlu dilakukan dalam penghasilan cendawan lah. Yang pertama sekali ialah penyediaan benih cendawan. Lepas sediakan benih, barulah kita sediakan substrat penanaman cendawan tu lah. Penyediaan bongkah. Dan seterusnya ialah inokulasi ni ialah kita suntik benih tu lah. Kita suntik benih tu ke dalam substrat penanaman cendawan. Dan seterusnya inkubasi ni ialah kita peram dia lah. Selama 3 hingga 5 minggu bergantung dengan keadaan persekitaran Bergantung dengan substrate yang digunakan tu lah. Kalau rumput barau ni, ni uh, penanaman ni sebenarnya juga di, di, dibantu oleh pelajar master saya lah di sini. So, yang dia tanam berdasarkan dia rumput barau ni dia boleh mengeluarkan hasil selepas lebih kurang 3 minggu kita peram dia. Uh, 3 minggu tu dia boleh mengeluarkan hasil lah. Okey, so uh, secara kebiasaannya kalau kita beli bongkah di luar tu, kita akan bermula tu di bahagian sini lah. Kita beli bongkah tu sama ada separuh penuh ataupun penuh sepenuhnya. Kita uh, hanya letakkan di rumah cendawan tu dan kita kena menunggu beberapa minggu sampai dia, dia keluarkan hasil lah. So biasanya dia bermula di sini lah kalau, kalau kita beli bongkah. Cuma untuk hari ini uh, saya akan kupas yang bahagian penghasilan benih dan yang selebihnya tu akan disampaikan oleh rakan saya Dr. Clement lah. So selepas selesai inkubasi ataupun uh, kita peram tu kita ni lah uh, dia boleh mengeluarkan dia mengeluarkan hasil tu kita boleh tuai dia lah tuai uh, hasil cendawan tu selepas tu biasa kalau cendawan ni kita boleh tuai sebanyak 3 hingga 6 kali lah bergantung dengan bongkah tu macam mana lah okay. kalau kualiti bongkah tu bagus boleh sampai 6 kali kita tuai hasil tu lah so maksudnya selepas kita tuai hasil kita biarkan bongkah tu rehat selama 7 hingga 10 hari dia akan mengeluarkan cendawan lagi dan kita tuai lagi sekali dan seterusnya lah So ini ialah secara keseluruhan proses untuk menghasilkan cendawan. Okey. So macam saya sebut tadi, inilah bahagian yang saya akan sampaikanlah. Bahagian ni pula boleh dipecahkan kepada tiga lagi iaitu penyediaan media kultur. Ini ialah penyediaan agar itulah media agar untuk kita buat kultur cendawan itulah. Yang keduanya ialah penyediaan kultur tulen cendawan. Dan yang akhir sekali untuk buat uh, benih itulah inilah yang kita akan tengok dengan lebih lanjut yang selebihnya tu saya percaya uh, Dr Clement akan sampaikan lah saya terangkan sekali lagi lah macam cara umum saja dari cendawan ni kita kena hasilkan dia punya kultur tulen lah sebelum menghasilkan kultur tulen tu kita kena hasilkan uh, media agar tulah okey lepas tu kita hasilkan dia punya benih ni ialah benih dia dekat sini lepas hasilkan benih kita suntik benih tu ke dalam bongkah dan akhirnya bongkah tu akan menghasilkan cendawan-cendawan macam nilah so ni dalam bentuk gambar macam ni supaya kita sama-sama lebih jelas dan faham lah mengenai proses penanaman cendawan tu saya teruskan dengan teknik penyediaan benih cendawan so ini yang pentinglah bagaimana untuk menghasilkan benih cendawan Sebelum tu, uh, ni just iklan sikit. Uh, sebenarnya, saya sendiri ada YouTube channel. So, dalam YouTube channel ni ada empat video lah yang berkaitan penanaman cendawan. So, video pertama ni dia cara untuk menghasilkan media agar. Yang keduanya, cara untuk menghasilkan kultur tulen cendawan. Video ketiga berkaitan penghasilan benih cendawan. Dan yang akhir sekali ialah penghasilan apa ni... Uh, dan nama cendawan tu lah penjagaan. Okay, Untuk menghasilkan media agar cendawan, saya rasa gambar-gambar yang saya tunjukkan di sini ialah bahan-bahan yang kita mudah untuk kita beli di pasar raya, di pasar-pasar. Di Senang je kita jumpa ni. Yang pertama ialah kentang. Kita perlukan kentang. Okay. Kita perlukan uh, glukos ataupun dextrose. So ni ialah salah satu yang boleh digunakan lah. Cuma yang ni ada campuran bahan lain sedikit tetapi masih boleh digunakan bagai ni lah sumber dextrose ataupun sumber gula untuk cendawan tu lah. So kita perlukan kentang sebagai sumber sumber karbohidrat, sumber kanji. Keduanya ialah glukos untuk sumber gula. Dan yang ketiga ialah serbuk agar-agar. Serbuk agar-agar ni kalau boleh kita dapatkan yang yang jernihlah, bukan yang yang ada warna tu itulah. Kalau ada warna pun boleh tumbuh juga tidak masalah. Tapi sebaiknya yang tiada warna lah, uh, yang clear macam ni. So ni saya rasa kita biasa nampak juga bahan-bahan ni. Ini ialah tiga bahan asas yang digunakan untuk menyediakan media agar uh, untuk kita mengkultur cendawan Okey. Saya teruskan bagaimana untuk kita masak dia lah. Ha, ini ialah bahan-bahan yang diperlukan. Dan seterusnya, bagaimana kita masak dia lah. Masak makanan untuk cendawan tu lah. Itu bahasa muda dia lah. So, untuk penyediaan satu liter media agar tu. Ini saya, saya sebut berkaitan uh, uh, berkaitan satu liter lah. Okay. Kalau kita mahu sediakan satu liter, kita perlukan 200 gram kentang. Okey, kentang tadi tu kita kena cuci dengan bersih dan boleh juga dikupas. Kalau tidak kupas pun boleh, tidak ada masalah. Kupas atau tidak kupas boleh. Yang yang penting dia dicuci bersihlah untuk membuang uh, segala kotoran dia tu lah yang tanah-tanah lebih tu kan. Kita kasih bersih semua. Lepas tu kita potong dadu. Uh, sebenarnya yang prosedur ni saya ada terangkan dalam bentuk video jugalah. Yang saya tunjuk tadi yang YouTube video tu kalau mahu dapatkan maklumat lebih lanjut boleh rujuk video-video yang disediakan. Cuma yang tu kita buat di dalam makmal. So mungkin bahan tu sama tetapi peralatan-peralatan uh, yang digunakan tu mungkin bu bukan yang boleh dijumpai di rumah lah. So yang ni ialah cara yang kita boleh buat di rumah sendirilah kita potong dadu kentang tu lebih kurang setengah sentimeter. Okey. Setengah sentimeter padu. Kita potong dadu tu sebab bila kita rebus tu dia lebih cepat untuk empuk lah. Lepas tu kita didihkan ataupun masak dia lah dalam lebih kurang 1.2 liter air. Sebab yang saya sebut tadi ni ialah penyediaan untuk 1 liter. So kita biasanya akan lebihkan Sedikit air tu sebab bila kita masak dia tu akan berlaku penyejatan kan. Dia punya air tu akan berkurangan nanti. So kita letaklah 1.2 liter macam tu. Masak dia selama 15 hingga 20 minit ataupun sehingga dia, dia menjadi empuk lah. Lepas tu kita boleh tunggu dia sejuk sikit. Kalau tidak mau tunggu pun boleh juga kita kena asingkan dia punya air tu dan dia punya kentang tu lah dan sebaiknya kentang yang sudah empuk tu kita kita perah dia lagi sekali. Mungkin boleh gunakan boleh gunakan kain muslin lah. Kain muslin muslin ni ialah macam yang lampin baby tu kan, yang warna putih tu kan. Ha, yang tu dah tu boleh guna yang tu kita perah dia untuk keluarkan ekstrak ekstrak kentang tu lah. Apa yang kita gunakan di sini ialah dia punya cecair tu lah. Yang dia punya pepejal yang kentang dia tu kita akan buang lah. Kita toskan dan buang lah. Okay. So, dalam uh, periuk ni ada ekstrak daripada rebusan cendawan tu lah. Okay. So, rebusan cendawan ni lebih kurang 1 liter lah tu kan. Sebab di sini 1.2 liter. Lepas dia tersejat tu mungkin jadi 1 liter. Kalau kurang dari 1 liter, kita boleh tambahkan dengan air. Kalau terlebih, kita boleh kurangkan air tu lah. So pastikan dah 1 liter lepas tu kita tambahkan lebih kurang 15 hingga 20 gram serbuk agar. So fungsi serbuk agar di sini ialah untuk menjadikan uh, media tu menjadi pepejal. Pada asalnya yang yang ekstrak ni dalam bentuk cecair eh, liquid cecair dan kita tambahkan agar ni fungsi dia untuk jadikan media tu menjadi pepejal. Macam agar-agar yang kita biasa makan tu lah. Kan? Ha, kalau yang biasa masuk dapur yang yang biasa buat agar-agar tu uh, Dia biasalah ni dengan benda-benda macam ni So kita masukkan 15 hingga 20 gram serbuk agar uh, Didihkan selama 10 hingga 15 minit lagi So ni untuk memastikan agar tu dia betul-betul larut dengan ekstrak kentang tu lah Yang kita sediakan tadi tu Selepas tu kita tambahkan lagi dalam 20 gram gula uh, glukosa ataupun dextrosa lah kalau kita gunakan gula yang kita biasa guna dalam makanan kita tu kan yang buat teh, buat kopi, yang tu tidak digalakkan lah sebab tu ialah gula sukrosa. Uh, gula sukrosa ni dia lebih kompleks lah daripada gula ni ya, ha, uh, glukosa ataupun dextrosa dia lebih ringkas Ah uh, gitulah dia punya ni. So kita gunakan gula ni lah macam saya sebut tadi yang dalam gambar tu kita boleh beli yang Uh, glukolin tu lah yang dalam bekas tu kan yang warna biru tadi tu nah, boleh gunakan yang itulah lepas tu padamkan api biarkan dia melarut lah so sudah larut semua langkah seterusnya ialah kita masukkan dalam botol kaca yang tahan panas lah ok so yang ni boleh gunakan sebarang jenis botol yang penting botol tu dia tahan panas lah okay. um, biasa kalau di Uh, UMS ni saya gunakan botol sos uh, kimbol yang yang buat spaghetti itu. Uh, so kalau gunakan botol sos yang sos cili, sos sos tomato yang kaca tu pun boleh juga sebenarnya. Cuma dia punya bukaan mulut tu dan dia punya bentuk tu mungkin susah sikit lah. Uh, tetapi masih boleh digunakan lah sebenarnya. Tetapi kalau gunakan yang sos uh, spaghetti kimbol tu dia punya bukaan mulut tu lebih besar. So lebih mudah untuk kita tuangkan nantilah. Secara asasnya boleh gunakan sebarang sebarang jenis botol ataupun bekas yang tahan panas lah. Sebab nanti kita akan panaskan apa ni? Inilah uh, uh, kita punya media tu. So kita kena tuangkan larutan yang yang masih yang masih suam. So kita masukkan dalam botol uh, lebih kurang ni lah. Uh, satu per empat macam itulah. Jangan terlalu banyak lah. Lepas tuangkan tu kita sumbatkan dengan kapas di hujung ni lah. So ni untuk mengelakkan uh, udara yang yang kurang bersih dari luar tu masuk ke dalam media tu lah. Sebab kalau kita tidak, tidak halang mikroorganisma dari udara ni masuk ke dalam ni. Maksudnya uh, kita punya agar tu akan ter... Dia jadi rosaklah akan ditumbuhi oleh mikroorganisma yang lain, oleh kuman-kuman yang lainlah. So itu kita mahu elakkan, so kita kena tutup dia dengan kapaslah. Kalau ada kertas aluminium pun boleh tutup lagi dengan kertas aluminiumlah, aluminium foil. Selepas tu kita masak lagi dia sekali. Ini ha, uh, kalau di makmal ni kita ada autoclave lah. Autoclave ni ialah dia lebih kurang macam uh, pressure cooker, pressure cooker uh, periuk bertekanan tinggi lah. Dia punya fungsi sama saja, cuma autoclave yang kita gunakan di makmal ni dia lebih besar lah. So autoclave ni boleh mencapai suhu uh, hingga uh, biasa kita masak dia pada suhu 121 darjah Celsius lah. Sebab dia ni bertekanan tinggi lah. So, bila bertekanan tinggi boleh capai suhu lebih daripada 100 kalau tiada tekanan tu paling tinggi pun 100 darjah Celsius lah air mendidih tu. So kita buat selama 15 hingga 30 minit lah. Sekejap saja uh, cuma keseluruhan proses uh, untuk autoclave dari dia panaskan uh, dia uh, steril sterile 15 hingga 30 minit sampailah dia sejuk tu mengambil masa lebih kurang sejam setengah hingga dua jam lah untuk proses panas, steril dan sejuk. Ha, dia ambil masa lebih kurang satu jam setengah hingga dua jam. So kalau tidak ada autoclave, ialah kalau di di rumah tu, ialah saya faham tidak ada autoclave lah. Kalau tidak ada autoclave, kita boleh gunakan pressure cooker lah ataupun periuk bertekanan tinggi. So dia punya fungsi pun sama saja. Kita boleh gunakan yang tu lah. Kalau tidak ada juga periuk bertekanan, bertekanan tinggi, kita boleh pakai kukus kita perlu panaskan dengan lebih lama lah sebab suhu yang tu kalau suhu steam boleh capai 100 macam tu so maksudnya kita perlukan panas, kita perlu panaskan dengan jangka masa yang lebih lama lah 4 hingga 6 jam barulah media tersebut akan apa ni semua mikroorganisma dalam media tu akan matilah bila sudah didedahkan dengan suhu yang tinggi pada jangka masa yang panjang tu lah So ini sangat penting bila kita buat media. Kalau ini langkah yang ni ada masalah, mungkin media yang kita sediakan tu akan terkontaminasilah. Ada mikroorganisma lain ataupun kuman-kuman lain akan tumbuh pada media tersebut. Dan selepas itu, kita biarkan kita punya media tu sejuk bukan sejuk sangat, dia masih dalam bentuk yang cair. Biasanya 40 hingga 45 darjah Celsius. Dia macam suam-suam gitulah. Kalau kita tiada termometer pun kita boleh pegang-pegang uh, saja dia. Kalau rasa dia suam-suam tu, uh, suhu dia tu mungkin 40 hingga 40, 45 darjah Celsius. Yang penting dia masih dalam dalam bentuk cair dan suam. Ayalah uh, yang bekas ni dari sini tadi kita just uh, condongkan dia macam ni lah, baringkan dia. So, bila kita condongkan, media tu akan mengeras dalam keadaan dia condong macam tu lah. Dan akhir sekali kita biarkan dia sampai dia menjadi solid lah. Menjadi pepejal. Itulah proses untuk menyediakan media lah. Untuk pengkulturan cendawan sebelum kita jadikan dia benih. So, ni proses dia lah. So, mungkin saya boleh tunjukkan sedikit. Gambar di sini macam mana. Ini ah, gambar-gambar dari saya punya uh, nota kuliah lah. Bukan gambar sendiri. ni gambar-gambar dari buku ni. Buku lama-lama ni. So bahan yang digunakan tu lah. Kentang, agar-agar dan juga uh, glukosa tadi tu lah. Potong dadu. Lepas potong dadu. Dia masak dalam periuk tu lah. Masukkan air dan sebagainya. Lepas sudah masak tu kita ambil dia punya ekstrak air tu lah. Seterusnya ditambahkan dengan agar-agar. Serbuk agar-agar dan juga dextrosa tadi tu lah. Dextrosa ata ataupun glukosa dia sama saja tu. So macam tu lah. Uh, so ni ialah hasil dia nantilah. Lebih kurang macam ni. So kita baringkan dia. So agar-agar tu akan menjadi pejal macam ni lah. So bila dia sudah... Uh, jadi macam tu kita boleh gunakan untuk kita buat kultur cendawan. Tapi kalau dekat uh, fakulti ni biasa kita gunakan bekas yang macam ni lah. So ni kita panggil sebagai piring petri. Biasa kita gunakan inilah. So dia dia boleh jadi dalam pelbagai jenis bekas lah sebenarnya. Tidak kisah yang penting bekas tu dia bebas dari sebarang kontaminasi. Okey, macam saya sebut tadi tu, tu ialah cara kita menghasilkan media secara manual lah tu. Dari kita potong kentang, masak dia, campur gula, campur agar-agar, sampailah jadi uh, media yang boleh digunakan. Ada satu cara lain lagi, kita boleh beli apa ni media yang sudah siap. Ni ialah ready made lah ni. Kita hanya tuang dalam, uh, campurkan dengan air, ini uh, satu uh, liter air kita campurkan 39 gram, bancuh dia, lepas tu masukkan dalam autoclave ataupun uh, kita kukus dia tu lah, lepas tu kita masukkan dalam botol yang bebas dari kontaminasi lah. So ini lebih mudah tetapi ini uh, harganya dalam 2 hingga 300 lah. Uh, boleh digunakan lama ni. So kalau mau cara yang lebih mudah, kita gunakan ini sahajalah. Kalau cara-cara lain, boleh gunakan cara yang saya tunjukkan tadi tu. Kita gunakan beli di pasar ataupun di pasar raya tu lah. Lebih mudah. Okey. Itu ialah berkaitan bagaimana kita menyediakan media agar untuk kita buat kultur. So, selepas kita sudah ada media, barulah kita buat pengkulturan lah. So, pengkult pengkulturan ni dia bermula dari cendawan yang sihat, segar dan matang lah. Cendawan yang kita gunakan untuk kita buat kultur tu mestilah uh, tidak tidak terlalu muda, tidak terlalu tua lah. Dia macam sedang-sedang saja. Lepas tu mestilah segar dan juga sihat lah. Itu ialah ciri-ciri yang biasanya kita ni lah. Untuk kita memilih cendawan yang kita akan gunakan untuk pun kulturan lah. Okey. Seterusnya bila kita sudah ada cendawan tu, cara untuk buat deeping kultur ialah kita kena koyakkan cendawan tu lah. Macam Boleh gunakan tangan saja. Cuma satu yang yang perlu di, diingatkan uh, prosedur ni mesti dilakukan di tempat yang yang bersih lah, yang bersih. Kalau tidak uh, memang akan banyak kontaminasi lah ataupun tumbuh mikroorganisma yang lain nanti dalam slide yang seterusnya ada gambar tu contoh tempat yang kita boleh gunakan untuk buat langkah-langkah uh, inilah kita koyakkan dia lepas tu kita cungkil dia punya tisu dari tengah-tengah tu Se keluarkan cebisan kecil dia punya cebisan ni dia dalam setengah sentimeter persegi pun boleh kecil saja so kita kena keluarkan dengan jarum yang jarum ataupun uh, jarum inokulasi yang sudah steril steril bermaksud di sini uh, kita kena panaskan jarum tu dekat api uh, selepas tu tunggu dia sejuk sekejap baru kita cungkil dia punya tisu tu lah so kenapa kita ambil dari tengah tengah tu sebab di tengah tengah tu uh, dia punya tisu tu bebas dari sebarang kontaminasi lah kalau kita ambil dari luar-luar ni yang luar dia ni kawasan tu sudah terdedah dengan udara dan sebagainya so mungkin ada mikroorganisma mikroorganisma dari udara yang boleh apa ni mengganggu pertumbuhan kultur cendawan tu lah so kita akan ambil yang nanti ke dalam tu lah lepas itu kita masukkan saja ke dalam media agar yang kita sudah sediakan dalam Langkah pertama yang tadi itulah yang kita potong kentang semua tu kan sampai dapat media. Inilah medianya dan kita masukkan sahaja cebisan daripada cendawan tu ke dalam media agar itulah. Lepas kita masukkan kita tutupkan dengan kapas dan boleh uh, balutkan juga dengan uh, kertas aluminium lah. Uh, selepas tu kita letak dalam suhu bilik lebih kurang 26 hingga 28 darjah Celsius dalam keadaan yang gelap okey gelap ataupun kurang cahaya sebab bila kita mau menggalakkan uh, pertumbuhan mycelia ni persekitaran yang paling bagus ialah bila dia gelap uh, boleh diletakkan dalam kotak dalam almari ke mana-mana kan, mana -mana, kan? Uh, tempat yang, yang penting tempat yang gelaplah ataupun kurang cahaya selama 2 hingga 3 minggulah okey Selepas 2-3 minggu tu Biasanya dia sudah penuh dengan warna putih lah Warna putih tu ialah mycelia daripada um, cendawan tu lah Dia punya kultur tulen Kalau mau pastikan kultur tu betul-betul tulen Macam kalau yang pertama ni Mungkin kita was-was kan Mungkin ada kontaminasi ke Mungkin kultur ni bukanlah 100% tulen Kita boleh ulangi lagi Langkah ni kita cungkilkan mycelia daripada botol ni kita masukkan dalam media yang baru dan dia akan pergi ke sini semula lah. Yang tu kita panggil subculture lah ataupun subkultur. Kultur tu kita buat lagi culture sekali dan mendapatkan kultur yang baru. So ni ialah kaedah untuk menghasilkan kultur tulin. Cendawan lah, okay. Sebenarnya yang kultur ni boleh juga digunakan untuk kita buat sebagai benih cendawan, tetapi sangat tidak digalakkan lah. Sebab apa? Sebab dia punya kuantiti masih sedikit dan uh, kebiasaannya kita kena tambahkan lagi kuantiti dia tu dengan membuat benih dalam biji-bijian lah, macam saya sebut tadi boleh gunakan jagung padi, soya dan lain-lain lah. So, itu sangat penting. Guna habu kayu getah pun boleh juga sebenarnya untuk buat dia punya benih. Bila sudah siap, kita pergi langkah yang ketiga, yang terakhir ni. Sebelum tu, saya just tunjukkan beberapa gambar lagi lah berkaitan penyediaan kultur tulen tu. So, inilah bekas yang saya sebut tadi tu boleh gunakan tempat yang lebih kurang macam ha, ni lah. Ini di diperbuat daripada kayu macam tu dalam botol tu ada alkohol lah ataupun yalah kita panggil alkohol 70% untuk kita spray untuk pastikan meja dan ruang yang kita gunakan tu disanitasilah. So kalau tiada bekas yang macam apa ni tempat yang macam ni kita boleh gunakan bekas kontena plastik. Kalau kita cari dekat YouTube tu ada macam-macam tu. YouTube ni ialah salah satu rujukan juga yang yang rasa berguna jugalah. Untuk kita belajar cara-cara menanam sedawan. So ni untuk pastikan tempat tu betul-betul bersih. Ha, ni kita gunakan uh, api lah. Api ni ialah kita tidak galakkan guna api daripada lilin sebab api lilin tu warna warna kuning tu dia ber, dia berjelaga, so tidak sesuai lah. So ini digunakan alkohol ataupun uh, spirit lah. Sebagai bahan api dia tu, so dia punya api tu lebih bersih dan tidak ada aje lah. So ni kita gunakan jarum jarum inokulasi lah dia, dia punya rupa lebih kurang macam ni. Ni ialah media yang sudah sedia tadi tu lah. Seterusnya ha, ni lah yang saya sebutkan cara untuk koyakkan cendawan tu di tengah-tengah macam tu. Lepas kita koyakkan, kita cungkil sedikit tisu daripada tengah-tengah tu, sini lepas itu masukkan ke dalam agar media agar yang kita sudah sediakan pada langkah pertama tadi itulah dan tutupkan dengan kapas atau uh, dan juga aluminium kertas aluminium untuk memastikan tidak ada uh, mikroorganisma dari udara ni yang memberikan kontaminasi pada kita punya culture tulah. So ni adalah rupa ni lah. Ni saya sediakan dalam piring petri yang saya sebut tadi tu uh, kalau di di UMS ni kita biasa gunakan it. yang ni sajalah sebab yang ni mudah didapati dan uh, lebih mudah untuk kita so ni ialah rupa kultur tulen cendawan tiram kelabu so warna dia macam ni lah so ni lah rupanya so selepas kita sudah ada macam ni barulah kita boleh pergi ke langkah yang ketiga iaitu penyediaan uh, benih dalam biji-bijian tu lah Okey. Okay. langkah terakhir sekali sebelum mengakhiri saya punya sesi ialah penyediaan benih tu lah so benih ni kita kena rendam bijian dalam air semalaman lah so bijian yang saya sebut tadi tu boleh jadi pelbagai jenis kalau di sini kita pernah cuba padi yang ada isi tu kan uh, yang uh, padi tu dengan sekam dia sekali itulah. Pernah gunakan jagung juga, okey. Uh, so gunakan bahan lain pun saya rasa tidak ada masalah selagi dia uh, bahan organik yang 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 sesuai lah. Habuk kayu pun boleh digunakan juga. Cuma bukan habuk kayu dari kilang kayu tu sebab habuk kayu dari kilang kayu ni susah. Dia punya sumber kayu ni mungkin bercampur-campur dan kayu tu juga ada yang telah disembur dengan racun kulat. So, kita kena elakkan yang tu lah. Okay, seterusnya, selepas kita rendam semalaman, kita kena cuci lah biji yang tu. So, dalam contoh ni, mungkin kita gunakan padi lah kan. So, kita kena cuci padi tu lah. Kalau padi tu kita rendam, yang terapung tu ialah padi yang kosong lah. So, itu kita boleh buang. Yang terendam tu ialah yang ada isi tu lah. Yang ada beras. So kita cuci dia sebanyak 2-3 kali. Pastikan betul-betul bersih. Dan tidak ada benda asing lah. Seterusnya so, kita masak dia selama lebih kurang sejam lah. So ini untuk uh, melembutkan dia lagi lah. So padi ni kan dia keras. So bila kita dah, dah masak dia selama lebih kurang sejam macam tu. Dia akan jadi lebih lembut. Dia akan menyerap air lah. Uh, Okey, Kita masak. Masak tu kita biarkan sejuk dan kita buang dia punya air tu lah. Buangkan air. Campurkan 1% kapur pertanian. 1% ni bermaksud kalau kita gunakan apa ni um, 1 kilo padi, kita kena campurkan 10 gram kapur lah. Ha. Uh, so dia 1%. So tujuan kapur pertanian ni ialah untuk mengelakkan padi-padi tadi tu daripada melekat satu sama lain lah. Dan kapur ni juga membantu untuk mengurangkan masam media tu lah. So, media tu dia tidak terlalu masam lah. Ataupun dia punya pH tu tidak terlalu rendah. So, selepas kita gaulkan dengan kapur tu, kita masukkan lagi dalam botol yang yang tahan panas tu. So, kita masukkan lebih kurang 3 per 4 lah. Sebab kalau kita masukkan penuh sangat, takut uh, sebab bila kita masak nanti dia akan mengembang lagi lah sedikit. So kita hanya masukkan 3 4 dan tutup uh, dia punya botol tu, mulut tu dengan kapas. Selepas ditutup, kita masak lagi sekali dalam autoclave, pressure cooker ataupun pengukus. So... Tempoh masa kita masak tu bergantung dengan apa peralatan yang kita gunakan lah. Yang saya sebut 30 hingga 45 minit ni kalau kita gunakan autoclave. Kalau, kalau kita gunakan pengukus, aa, yang ni ambil masa lebih kurang 6 hingga 8 jam. Aa, memang sangat lama untuk pastikan betul-betul bijian yang kita gunakan tu bebas dari sebarang kontaminasi. Sesudah itu kita aa, buat inokulasi lah daripada kultur tulen yang kita sediakan dalam langkah yang kedua tadi tu. Okey, ni dari langkah yang kedua. Kita ambil sedikit, lebih kurang 1 cm persegi macam tu. Kita cungkil, dan masukkan ke dalam uh, bijian yang yang kita sudah masak tadi itulah. Okey, oh, yang sebelum tu uh, sebelum kita masukkan tu, saya terlupa di sini. Kita kena pastikan uh, kita punya bijian ni sudah sejuk ke suhu bilik lah jangan terlalu uh, jangan panas sangat uh, sebab kalau panas uh, kita punya kultur tulin tu boleh matilah kalau kena panas so kita tunggu dia sejuk ke suhu bilik lepas tu baru kita masukkan kultur lah masukkan satu uh, lebih kurang 1 cm persegi kita masukkan sajalah uh, seketul ataupun dua ketul lah ha begitu lepas tu kita buat inkubasi lagi pada suhu 26 hingga 28 ni uh, suhu bilik dalam keadaan gelap juga selama 2 hingga 3 minggu ataupun sehingga dia betul-betul jadi putih kesemuanya lah so biasanya selepas 2-3 minggu tu kita boleh nampak dia sudah ni lah penuh dengan dia punya mycelia so ini sudah sedia untuk digunakan sebagai benih untuk penanaman cendawan kita lah bila benih ni sudah ada kita boleh pergilah ke proses yang seterusnya. Iaitu menyediakan uh, bongkah cendawan. Kita suntik bongkah tu. Kita inkubasi lagi. Sampailah dia tumbuh hasil tu lah. Saya uh, tunjukkan beberapa uh, gambar sahajalah. So ni adalah contoh ni lah. Uh, yang, saya, yang saya sebut tadi. Saya gunakan bekas sos uh, spaghetti tu lah. Bekas kacang macam ni. Dan penutup dia pun uh, penutup uh, besi. So dia dia tahan panas lah dekat atasnya ada uh, lubang kecil yang di yang dibuat yang ditebuk lubang dan saya tutup dengan kapas macam ni lah um, yang ni saya gunakan kacang soya cuma kacang soya ni saya tidak rekomen sangat sebab dia cepat busuk uh, selepas kita suntik tu dia dia ada kelembapan yang yang tinggi dan dia cepat rosak lah so kalau Bijian ni yang digalakkan ialah gunakan sogam ataupun padi lah. Jagung ni um, boleh juga. Ini dia gunakan biji sogam lah. Ni yang paling banyak digunakan di luar negara pun kalau dekat India dia banyak gunakan sogam ni lah. So ni ialah uh, biji-bijian yang yang belum di diinokulasi lah. Ni yang pertama ni soya, jagung dan padi lah. So ni ialah salah satu salah satu eksperimen yang yang kami buat dengan pelajar-pelajar kami di sini lah. Dan ni ialah rupa dia lah. Ni ialah yang dari biji soya tu lah. Ni benih dia lah. So, ni, uh, ni saya punya YouTube channel yang saya sebut tadi tu. Kalau ada yang mau subscribe, sangat sangat dialukan. Dan saya juga ada account Instagram rasmi. Uh, ni yang rasmi lah. So, yang benda-benda yang saya upload di sini ialah benda-benda yang rasmi sajalah. So boleh follow kalau mahulah. So itu saja dari saya. Sekian dan terima kasih.